اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله. خير ما أحييكم به تحية الإسلام وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرحبا ببصية رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وإلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين والتابعين وتابعيهم، وإلى جميع أولياء الله الصالحين والشهداء والعلماء والفقهاء والمحدثين، وإلى سائر مشايخنا ومشايخ مشايخنا وأهل أسانيدنا وسلسلاتنا، وإلى أرواح أموات المسلمين وإخواننا الحاضرين والغائبين، وخصوصا إلى روح الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله، وإلى روح الشيخ محمد بن عمر نواوي البنتاني رحمه الله. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita akan membicarakan satu tajuk khusus tentang nafsu. Dan tajuk ini tidak disebut di dalam kitab yang sangat barakah ini, kitab Nasaihul Ibad. Ini saya ambil daripada perbahasan ulama-ulama dalam kitab-kitab mereka, dan kita manfaatkan, mudah-mudahan kita kenal tentang nafsu ini, ciri-cirinya, dan mudah-mudahan kita dapat menghindari nafsu-nafsu yang tidak baik, dan kita berusaha untuk hiasi diri kita dengan nafsu yang baik dengan izin Allah dan pertolongannya, insya-Allah. Nawaitu ta'alluma wa ta'alim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Nawai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. Bismillahirrahmanirrahim. Pada malam semalam kita bicarakan ada 7 tingkatan nafsu. Disebut sebagai tingkatan, memang nafsu itu punya peringkat ataupun tingkatan yang tertentu, daripada yang paling bawah sampai yang
kemuncaknya yang paling atas. Nafsu yang paling bawah adalah nafsu amarah, kemudian nafsu lawamah. Inilah dia dua nafsu yang tidak baik. Adapun nafsu mulhamah, kemudian nafsu mutmainnah, nafsu radiyah, mardiyah, mutakamilah ataupun kamilah. Ini adalah nafsu yang baik. Daripada 7 ini, 2 sahaja yang tidak baik. 5 baik. Sebab itu bukan salahnya nafsu, tapi salahnya hawa. Hawa itu adalah yang berbentuk keduniaan, yang bawa kepada keburukan. Nah, kita akan bincangkan satu persatu. Dan semalam, orang yang masih dalam nafsu amarah itu akan bersifat seperti sifat-sifat hayawan. Yang sudah kita bicarakan semalam, iaitu nafsunya masih lagi peringkat kalbiyah, himariyah, subu'iyah, fa'riyah, khinziriyah, tusiyah, jamaliyah, lubiyah, qirdiyah, dhatus suhum, wal hamah, wal hayah, wal aqrab. Setiap satunya sudah kita bicarakan semalam. Baik, mari kita mengenal nafsu-nafsu itu satu persatu. Dan walaupun kita bicarakan nafsu itu yang paling bawah amarahnya itu tidak baik, ya, tetapi itu bukan bermakna noktah perjalanan kita. Tidak. Kita ini salik yang berjalan kepada Allah. Maka walaupun nafsu itu jahat, itu hendaklah ada 3 perkara untuk menjadikan ia baik, iaitu berzikrullah, mujahadah dan ikhlas. Mesti ada suhbah, panduan daripada guru yang mursyid. Nanti nafsu ini akan terhakis. Nafsu yang jahat akan menjadi nafsu yang baik. Allah akan bagikan nur ke dalam hatinya, yang nanti dia akan merasa kesedapan dalam beribadat, hakikat dan syuhud ma'rifah kepada Allah Azza wa Jalla. Jadilah dia seorang yang sangat tenang kehidupan di dunia ini sebelum akhirat nanti. Baik, nafsu yang paling bawah itu namanya nafsu ammarah. Nafsu yang paling jahat, yang paling rendah. Nafsu ini terdedah kepada godaan hawa nafsu dan syaitan. Apa yang tidak baik, maka mudah dia nak buat. Nafsu ini selalu menyuruh melakukan maksiat. Baik dan jahat dia rasakan sama je. Sehingga dia buat benda yang jahat, dia rasa macam baiklah. Begitu. Malah ke peringkat yang bahaya, tidak merasa bersalah kalau melakukan dosa. Dan yang paling mudarat adalah berbangga pula dengan dosa yang dilakukan. Na'udzubillah. Orang sebegini, syurga tidak terjamin baginya. Ia seperti besi yang berkarat. Besi kalau berkarat tu, Masya Allah, orang ini layak berada di kawah neraka. Na'udzubillah min dzalik. Allah menyebutkan inna nafsa la'ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsu, iaitu nafsu ammarah. La'ammaratun. Itu yang berasal dari perkataan la'ammarah. La'ammaratun ay selalu menyuruh bisu. Sebab itu nafsu ni kerana selalu menyuruh ke arah ketidak baik ataupun yang buruk, sebab itu dipanggil nafsu ammarah. Ia berasal daripada perkataan dalam bahasa Arab, inna nafsa la'ammarah. Jadilah nafsu itu nafsu ammarah. Nak tahu orang itu ataupun kita ada nafsu ini ataupun masih berada pada tahap ini, ada tak sifat bakhil, tamak pada harta? Tuan-tuan, perkataan tamak saya sudah bicarakan semalam, hurufnya semua berlubang. Ta, mim, ain. Menunjukkan tak puas-puas. Jadi orang yang tamak pada harta, itu tidak akan puas. Dalam hadis menyebutkan, kalau dibagikan kepada anak Adam itu wadiyan minadz zahab, satu wadi, satu lembah, satu valley penuh dengan emas, pasti dia nak wadi, lembah, valley yang lain yang ada emas juga. Sebab tidak pernah puas. Lain kalau kita tamak dengan ilmu. Gitu, kita tak rasa puas untuk mencari ilmu sampai ke akhir hayat. Panjang angan-angan yang tidak elok, sombong,
takabur, ya, suka pangkat, kemegahan, kemasyhuran, suka nama masyhur, hasad, dendam, khianat, ada niat jahat, ghaflah, lalai dan lain-lain. Nafsu ini kalau dididik, dia akan naik kepada nafsu yang kedua, namanya lawamah. Kalau tadi dia berbuat maksiat, tak terasa pun itu maksiat, malah berbangga-bangga. Ini lain. Dia buat maksiat, tapi dia sedar itu adalah tak elok. Lalu dia mencela dirinya. Cela itulah namanya laumatun. Sebab itu dipanggil lawamah. Mencela diri jika berbuat maksiat. Lalu cepat-cepat kembali istighfar dan menyesal. Tapi dia tak lama. Nanti dia buat lagi. Begitu. Wala uqsimu bin nafsil lawamah. Dan aku bersumpah dengan nafsu lawamah. Nafsu yang sudah mula menunjukkan kebaikan, tapi masih rasa, masih di tahap yang lemah lagi. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan orang-orang yang bermujahadah dari segi nafsunya itu, melawan hawa nafsunya itu, pada jalan kami, iaitu pada jalan nak pergi kepada Allah, berjalan kepada Allah, lanahdiyannahum subulana, pasti kami akan tunjukkan kepada mereka jalan untuk sampai pada kami. Ia, kalau nafsu ammarah seperti besi berkarat, ini seperti perak yang bercampur tembaga. Ada baiknya sedikit. Tetapi masih ada sikap-sikap yang tidak elok. Mencela kesalahan diri sendiri, itu maksudnya dia sedar, dan dia mula bertafakur, kenapalah saya buat sebegini, berfikir, takut bila rasa bersalah. Kalau yang tadi tak rasa takut, malah berbangga pun. Mengkritik kejahatan dirinya, tapi masih ada perasaan ujub. Bangga dengan kelebihan diri sendiri, riak, berbuat sesuatu untuk ditunjukkan pada orang lain supaya disebut orang yang baik, yang kuat amal, orang yang pandai. Sum'ah, buat sesuatu, kemudian ceritakan pada orang lain. Itu maksudnya sum'ah, sama. Maksud, dia berbuat kebaikan, malam ataupun siang, orang tak tengok. Lalu dia cerita pada orang, itu maksudnya sum'ah. Wa'yubun nafas. Ada keaiban-keaiban diri. Masih ada lagi. Ketika orang itu sudah belajar ilmu tasawuf, bersuhbah dengan guru dan ikhwan yang baik, kalau lebih lagi dia punya tariqah, yang nanti dia akan berzikir secara sistematik dan mendapat panduan gurunya secara berterusan, orang ini akan naik ke nafsu yang seterusnya, mulhamah. Sifat-sifat terkeji yang ada pada nafsu amarah dan nafsu lawamah itu dapat dileburkan. Maka ketika ini ia seperti emas suasa yang tidak berkarat. Sudah mula melihat sesuatu, mendapat sesuatu yang baik, berada pada tahap yang bagus. Khawatir syaitaniyah, bisikan-bisikan syaitan bertukar kepada khawatir, ilham-ilham malakiyah, malaikat, maksudnya yang baik-baik. Ini sudah mula untuk menjadi orang yang bagus jiwanya. Wa nafsin wa ma sawwaha, dan jiwa dan apa yang kami jadikan pada jiwa tadi, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, lalu kami ilhamkan kepada jiwa tadi itu yang baik dan yang buruk. Maksud, hatinya tadi sudah dapat menilai mana yang baik, mana yang buruk. Bukan Allah bagi yang baik, bagi yang buruk, bukan. Hatinya tadi itu sudah dapat menjadi satu indikator. Dia tahu ini baik, ini tak baik. Kalau lawamah dengan amarah masih belum kuat signal itu. Tapi ketika mulhamah, ini yang bagus dilakukan, ini yang tidak baik tinggalkan. Masya Allah. Sifat ahli syurga sudah ada padanya. Dia sudah masuk ke sempadan maqam wali. Hadirin, tolong diingat, kita mengaji tasawuf ini bukan nak jadi wali. Tidak. Kita nak membersihkan diri. Adapun wali itu pilihan Allah. Allah memilih, mengurniakan sesuatu kemuliaan kepada hamba-hambanya yang bersih jiwanya. Tapi belajar tasawuf sebegini bukan nak jadi tok wali, bukan.
Tu nah. Jadi sudah masuk maqam wali, orang-orang yang dipilih oleh Allah. Kadang-kadang fana yang menghasilkan syuhud, hakikat dan ma'rifah tapi belum kuat. Ini perbahasan yang lebih mendalam. Saya tidak berhajat untuk membahaskan secara lebih mendalam ya untuk kuliah kita yang umum sebegini. Sifat orang-orang yang ada sifat mulhamah ini, nafsu mulhamah ini, sakhawah. Sakhawah ini lebih daripada dermawan lagi. Dermawan dia bagi harta, tapi sakhawah ni tak sayang harta dia. Harta yang ada pada dia nya sedekah. Ada juga orang dia sedekah molek. Tapi kadang-kadang saya juga. Gitu nah. Dia sedekah tapi kadang-kadang sayang. Banyak mana orang keluar. Tapi kalau kata sakhawah ni tak ada. Nak kata nak bagi, nak bagi lah. Kalau ada orang bagi gitu. Tu namanya sakhawah. Orang ini lebih daripada dermawan lagi. Qanaah, merasa cukup dengan apa yang ada, rezeki yang ada alhamdulillah. Kesempatan yang ada alhamdulillah. Ilmu ladunna asalnya ilmu ladunna ilma. Cerita Nabi Musa dengan Nabi Khadir di dalam surah Al-Kahfi itu. Nah, Nabi Khadir dibagikan oleh Allah min ladunna ilma. Daripada sisi kami ilmu. Maksud mendapat ilmu daripada sisi kami. Itu yang katanya ilmu ladunni yang tidak dipelajari tetapi diberi. Nah, yang tidak dengan jalan mencari ilmu dan pengorbanan tetapi dengan pemberian. Sifat tawaduk. Tawaduk ni payah hadirin. Ya Allah. Sifat tawaduk ini sangat payah sekali. Tambah lagi kalau orang yang punya ilmu, maaf sangat-sangat. Sebab kadang-kadang dia berilmu, makin dia tak tawaduk. Sebab merasakan diri pandai, diri hebat daripada orang lain. Sebab itu kata ulama, payah nak bertemu dua perkara ini dalam satu keadaan. Berilmu dengan tawaduk sangat payah. Sebab orang yang berilmu payah nak tawaduk. Maaf kerana sombong, bangga diri, lebih hebat daripada orang lain. Tawaduk. Kenapa tawaduk? Sebab tak ada ilmu. Dia tawaduk tapi tak ada ilmu. Kita. Tapi tidak semestinya orang tawaduk tak ada ilmu kan. Itu yang kita kata tadi. Kalau berkumpul dua ini, ya salam. Dia berilmu dan tawaduk. Dan dia tawaduk kerana ilmu yang dimilikinya. Masya Allah. Saya teringat kalam yang disebut oleh Syekh Afifuddin hafizahullahu wa ra'ah wa mata'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Sekali pernah beliau bagi tazkirah di Masjid Al-Falah USJ 9. Saya berkesempatan ikut kuliah beliau ketika itu. Beliau kata begini, dan sampai sekarang kisah ini saya ingat. Beliau cerita tentang Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i terkenal dengan semangat mencari ilmu. Ketika kecil, mencari ilmu di mana-mana. Orang tanya, ya Muhammad, sebab nama beliau Muhammad ibn Idris. Beliau lahir ketika dua orang imam wafat. Imam Abu Hanifah An-Nu'man di Kufah dan Al-Imam Ibnu Jurayj Al-Makki di Makkah. Lalu orang mengatakan, pada tahun 150 Hijriah itu, tahun itulah meninggalnya dua orang ulama besar ini, lahirnya Imam Syafi'i. Lalu para ulama mengatakan, Imam Syafi'i akan mengungguli ilmu dan menggantikan ketokohan kedua orang imam. Masya Allah, tabarakallah. Masa kecil, mencari ilmu. Orang tanya, ya Muhammad, madza tasha'ur? Apa yang kamu rasa sekarang? Kata Imam Syafi'i masa kecil, I'm just like a turtle. Sebab Syekh Afifuddin berceramah dalam bahasa Inggeris. Saya ini tidak lebih, hanyalah seperti turtle. Seperti, apa turtle ni? Penyu kan? Penyu ke kura-kura? Tak ingat saya.
turtle, seperti apa Syahir? Penyu, seperti penyu. Crawling, sedang crawling. Apa crawling ni? Merangkak-rangkak. Sedang crawling. Masya Allah. Kenapa? Lah saya ni lambat, pergi mencari ilmu sebegitu. Masya Allah. Kata Syekh Hafizuddin menceritakan Imam Syafi'i ketika sudah menjadi orang yang hebat, malah menjadi imam dalam mazhab Asy-Syafi'i, ditanya orang, "Ya Aba Abdillah, madza tash'ur?" Wahai Aba Abdillah, ini gelaran untuk Imam Syafi'i. Apa yang kamu rasa sekarang ini ketika umurnya sudah lanjut, sudah besar dan menjadi imam, malah punya ribuan anak murid yang berpangkat imam dan syekh yang besar. Apa yang kamu rasakan sekarang ini? Kata Imam Syafi'i, the turtle is still crawling. Penyu tadi tu, penyu yang dulu tu, masih lagi merangkak. Allahu Akbar. Itu namanya apa? Tawadhu'. Benarlah yang disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawadha'a lillah rafa'ahu Allah. Siapa yang tawadhu' kerana Allah, dia akan diangkatkan martabatnya oleh Allah. Siapa yang tidak kenal dengan Imam Syafi'i? Dalam belahan dunia sekarang ini, di tempat mana yang tidak sampai ilmunya Imam Syafi'i? Di library yang mana? Perpustakaan yang mana? Universiti yang mana? Madrasah yang mana? Pondok pengajian yang mana? Pesantren yang mana? Dayah yang mana? Masjid yang mana? Tempat pengajian yang mana? Yang tidak ada kitab Imam Syafi'i. Masya Allah, tabarakallah. Orang yang tawadhu' itu diangkatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Taubat orang yang bernafsu mulhamah ini, taubat yang benar-benar hakiki. Sabar yang hakiki. Lalu dia tahan ketika susah sebab qanaah. Dia tahu ini datang daripada Allah Azza wa Jalla. Sudah pasti ada hikmahnya untuk mungkin menghapuskan dosa-dosanya, mungkin menaikkan martabat dan kedudukan. Orang yang sudah menjalani nafsu mulhamah ini akan naik ke satu nafsu yang lebih lagi tinggi, iaitu nafsu mutmainnah. Sifat-sifat terpuji melekat di hatinya. Sifat-sifat terkeji sudah terkikis seperti emas 7 yang bermutu. Sebab saya ambil poin-poin ini daripada Syekh Ahmad Al-Jiyasi Al-Ahmadi. Beliau orang Kelantan. Jadi orang Kelantan tahu istilah mas yang 7, mas yang 8, dekat-dekat sebelah Fatani pun begitu juga kan. Jadi ini tamthilan untuk orang Kelantan, orang Terengganu lebih jelas ini. Mas 7 yang bermutu. Masya Allah. Orang ini terjamin syurga untuknya. Alhamdulillah. Kadang-kadang dia merasakan fana yang menghasilkan syuhud, hakikat dan ma'rifah yang sangat kuat. Ini adalah permulaan mendapat maqam wali yang dipanggil wilayah sughra. Sekali lagi, kita mengaji tasawuf bukan tak jadi wali. Itu adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang terzahir karamah mendapat ilmu laduni. Untuk Allah muliakannya, lalu terzahir kemuliaan itu namanya karamah. Allah firmankan kepada orang yang sudah hatinya mendapat pangkat sebegini, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai orang yang jiwanya tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhanmu dengan penuh keredaan dan diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebahagian ulama mengatakan ini ketika dia di dunia. Fadkhuli fi itu adalah untuknya di dunia dan akhirat, dunia dan akhirat. Fadkhuli fi ibadi, masukkanlah kamu ke dalam hamba-Ku. Ini untuk di dunia. Maksud dia sudah mendapat pangkat tergolong di kalangan orang-orang yang Allah sudah akui hamba-Nya. Itu yang mahal tu, Masya Allah. Kita boleh saja mendakwa saya hamba Allah. Apakah diperakui oleh Allah? Seperti yang selalu kita dengar, orang boleh sahaja mendakwa saya anak murid guru. Tapi apakah guru itu mengakui dia anak muridku? Maka mengaku, aku anak muridnya
itu biasa saja. Tapi apakah diakui oleh guru sehingga mengatakan dia anak muridku? Itu lebih mahal. Sama. Seseorang itu mungkin mengatakan dia hamba Allah, apakah diakui oleh Allah? Rasulullah SAW diakui penghambaan Allah, dia penghambaannya oleh Allah dalam mihnah dan tribulasi, berdakwah penuh sengsara dan pengorbanan di bumi Makkah, kemudian cuba mencari jalan untuk berdakwah juga di Taif. Masya Allah tidak juga berjaya, kemudian disiksa, dikasari oleh kaumnya sendiri yang masih kufar, meninggal orang-orang yang penting dalam kehidupannya, 2 bulan dalam kandungan, meninggal ayah yang tercinta. Umur 6 tahun meninggal ibu yang sangat disayangi. Umur 8 tahun meninggal datuk yang sangat menjaganya. Kemudian meninggal Abu Talib yang sangat disegani oleh kufar Quraisy ketika itu sehingga tidak sanggup untuk mengasari Nabi. Dan meninggal Sayyidatina Khadijah Al-Kubra yang mengorbankan seluruh hartanya ke jalan Allah. Nabi pasrah. Ini semua ujian daripada Allah Azza wa Jalla. Allah perakui Rasulullah SAW sebagai hamba. Lalu Allah sebutkan, Subhanalladzi asra bi abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Boleh sahaja Allah sebut, Subhanalladzi asra bi nabiyhi, atau Subhanalladzi asra bi rasulihi, atau Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Tak. Tapi disebut Subhanalladzi asra bi abdihi, hambanya. Boleh saja bi abdin, seorang hamba. Tapi Allah nak tunjukkan dekatnya Nabi, sedekat-dekat dengan Allah, bukan dekat hissi tapi dekat maknawi. Sehingga di-attach, diidhafahkan Nabi kepada Allah bi abdihi. Abdihi mudhafun ilaih. Hamba-nya iaitu Allah. Apabila sesuatu diidhafahkan kepada yang mulia, ia akan menjadi mulia. Sebagai contoh, kapet di masjid ataupun surau yang mungkin dah lama, kadang-kadang sujud akan kena dahi dekat simen kerana dah lusuh kadang-kadang, dah berlubang kadang-kadang. Nah, Masya Allah, Tabarakallah. Kenapa bila masuk surau masjid tidak ada seorang pun yang pakai selipar ataupun kasut, dibuka di luar, banding dengan masuk ke dalam pejabat yang punya kapet yang sangat baru dan tebal, lalu digunakan selipar ataupun kasut yang mungkin sebelumnya sudah memijak najis-najis, kotoran-kotoran di luar situ. Kenapa? Kapet masjid, sebab kapet masjid, kapet surau, idhafahnya kepada yang mulia. Sama juga kapet pejabat, kurang sedikit. Sebab itu, apabila sesuatu di-attach dengan sesuatu yang mulia, dia akan jadi mulia. Material untuk buat pintu sama. Untuk pintu masjid dengan pintu tandas biasa sama. Kenapa pintu masjid tak ada pun orang yang mencontengnya, tetapi pintu tandas biasa, di tandas awam ke ataupun di mana-mana, macam-macam iklan dekat situ. Materialnya sama. Pintu, ya pintu. Kayu, ya kayu. Ataupun mungkin aluminium, ya aluminium. Besi dan kaca sama. Tapi bila di-attach dengan masjid, tidak berani orang mencontengnya sebab kemuliaan masjid itu menjadikan pintu menjadi mulia. Tapi tandas, pintu tadi diidhafahkan, disandarkan kepada tandas, pintu tandas, begitu keadaannya. Hadirin, sesuatu yang diidhafahkan, disandarkan, di-attach dengan sesuatu yang mulia menjadi mulia. Nabi SAW, Allah attachkan dengan bi'abdihi, hambanya, sebagai satu pengakuan yang sangat tinggi daripada Allah SWT. Wadkhuli jannati, kata ulama ini, pada kiamat nanti, masuklah ke syurgaku. Tanda-tandanya lebih sakhawah, tidak lekat duit di tangan, tawakal yang benar, arif dan bijaksana, kuat ibadah, syukur yang benar, redha semua hukum Allah, taqwa yang benar, nafsu radiyah. Ini nafsu yang sangat tinggi. Saya pun merasa
tak layak nak berbicara, ya. Yang mutmainnah tadi pun tak layak nak berbicara. Tapi amanah ilmu kita sampaikan. Hati jernih dan teguh. Nafsu jahat sudah terkikis daripada akar umbi perdunya. Perasaan reda dengan semua ketentuan Allah, baik buruk. Seperti emas bermutu 8, tadi 7. Ini kena tanya orang Kelantan. Kena tanya orang alik sana tu, hak tahu mah tu dah. Masya-Allah. Maqam musyahadah dalam setiap yang dilihat. Mendapat nur syuhud yang membawa kepada ma'rifah, maqam wilayah kewalian. Ini kita bicarakan umum sahaja, sebab majlis kita majlis yang umum, ya. Tidak takut bala Allah. Bukan maksudnya mencabar, tidak. Ya. Sebab bala itu kan datang daripada Allah. Tidak mungkin Allah menzalimi hambanya. Tak tahu gembira dengan nikmat Allah. Kerana hanya tahu redha dengan Allah dan hukumnya, tak tahu. Dapat nikmat ni, gembira ke tak? Sebab dapat bala pun redha juga. Begitu, ya. Bukan maksudnya sedih dengan nikmat Allah, tidak, bukan mukhalafah begitu. Takut gembira, bala sama saja. Bala datang tu nak takut ke nak gembira tak tahu, sebab ia datang daripada Allah. Tu hadirin, nak cerita ke benda ni pun rasa tak layak saya nak berbicara, sebab bila dah datang daripada Allah, itu semua baik. Sebab Allah kasih pada hambanya. Tidak mungkin Allah menzalimi hambanya. Masya Allah. Kita, apapun yang dibagi kekasih kita kan, yang kita suka kan, dia bagi kita makan yang sedap, Alhamdulillah. Dia bagi kita roti, biskut, itu pun Alhamdulillah. Bagi juga dia kat kita, sebab dia orang yang sangat kita kasihi. Semua masalah dunia sama je. Duit bagi mereka seperti daun kayu. Emas seperti tanah kering. Saya lalukan sahaja, ya, sebab saya tak sanggup nak syarah ini, sebab rasa kerdil sangat diri. Tidak rasa kesusahan dunia seperti yang dirasa orang awam. Ala inna awliya Allah. Apakah tidak? Sesungguhnya wali-wali Allah, orang-orang pilihan Allah, la khaufun alaihim. Tidak ada takut atas mereka itu pada yang nanti mereka akan jumpai daripada alam kubur dan neraka dan siksaan, sebab mereka sudah dijamin oleh Allah. Walahum yahzanun, dan mereka tidak bersedih atas yang mereka tinggalkan, kerana mereka sudah siapkan anak isteri, keluarga dengan ilmu agama. Orang ini zuhud, ikhlas, wara', tinggalkan pekerjaan yang bukan urusannya, tunai dan tetap tepatkan hukum Allah, apa yang dikehendaki oleh Allah dibuat, dilaksanakan, sifat-sifat kerohanian yang sangat tinggi. Ketika naik nafsu yang lebih tinggi, namanya maradiyah, ahwal, perbuatannya, percakapan, kelakuan diredai Allah dan diakui olehnya. Maksudnya sangat baik. Seperti emas bermutu 9. Sehingga Allah menyebutkan, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Hambaku yang sentiasa mendekatkan dirinya kepadaku dengan suatu yang sunat, amalan sunat, puasa sunat, ya, solat-solat sunat, sehingga aku mencintainya. Fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Kalau aku mencintainya, akulah pendengarannya yang dia dengar dengannya. Maksud, Allah akan awal, Allah akan bagi petunjuk pada pendengarannya, sehingga dia mendengar yang baik-baik. Kadang-kadang ada benda yang tidak baik, Allah tutup pendengarannya. Macam-macam cara Allah nak menjaga hambanya yang dikasihinya ini. Wa basarahu alladhi yubsiru bih, dan akulah penglihatannya yang dia melihat dengannya. Maksud, Allah jaga penglihatannya. Wa yadahu allati yabtishu biha, dan tangannya yang dia gunakan untuk memegangnya. Maksud, Allah akan bagi petunjuk pada tangannya. Wa rijlahu allati yamshi biha, dan kakinya yang dia berjalan dengannya. Maksud, Allah bagi petunjuk pada kakinya. Wala in sa'alani la u'tiyannah. Kalaulah dia meminta padaku, pasti aku akan bagikan padanya. Wala in ista'adani la u'idhannah. Kalau dia minta aku untuk melindunginya, pasti aku akan melindunginya. Allahu Akbar. Maqam ini maqam khawasul khawas, orang yang terlebih khusus, timbul karamah daripadanya, terzahir tinggi akhlak seperti akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun dia bukan Nabi. Lemah lembut, rasa dzauqi, rasa sedap dalam beramal, uns dekat dengan Allah. Uns ni maksudnya mesra.
sentiasa berfikir kebesaran Allah, redha pemberian Allah. Kemuncak padanya, inilah nafsu para nabi dan rasul. Selesai menjalani semua tingkatan nafsu sebelumnya satu persatu, kecuali majdhub. Majdhub ni apa? Majdhub ini orang yang pilihan Allah kadang-kadang tidak dengan cara yang ditunjukkan oleh gurunya. Tiba-tiba dia dikurniakan sebegitu. Itu namanya majdhub. Dia jadab, dia rasa sedap dalam dirinya. Cuma dibimbangi tidak capai al-insan al-kamil kerana tidak istiqamah. Seperti dia kadang-kadang tak ada latihan pun, bukan bertariqat pun, tidak mengaji ilmu sufi pun, mungkin dia kuat berzikir dan sebagainya, dia mendapat kurniaan Allah sebegitu. Mungkin dibukakan kasyaf, mungkin dibagikan sesuatu yang orang lain tak nampak, contohnya itu benar, itu betul. Tetapi kalau tidak ada suhbah, tak ada tarbiyah guru, tidak ada tarbiyah kerohanian, takut-takut dia berhenti situ saja. Itu memang ada orang sebegitu. Sebab itu mesti ada tarbiyah dan suhbah guru yang mulia. Baik. Al-insanul kamil itu perbahasannya panjang, iaitu orang yang sudah sempurna akidahnya, fiqahnya, tasawufnya, orang yang sudah berjalan kepada Allah, yang sudah kenal akan hakikat dirinya dan sangat kenal Allah. Seperti emas bermutu 10, ni paling tinggilah ni. Maqam paling tinggi, maqam khawasul khawas. Menghimpunkan zahir dan batin, syariat dan hakikat. Jangan seperti dakwaan sebahagian orang ini tak sembahyang dah, orang ini nikah batin yang tidak seperti syariat. Tidak. Orang ini malah yang kuat syariatnya. Kerana dia melalui proses yang tadi tu, nafsu ammarah, lawamah, mulhimah, mulhamah, mutmainnah, radiyah, mardiyah. Ini memang panduan guru ini, bukan saja-saja begitu sahaja. Tidak, ya, siap dengan zikirnya, siap dengan ilmunya, tarbiyahnya. Maqam baqa' billah, orang yang kamil, mutakammil, al-insan al-kamil. Ini kita serahkan pada orang yang ahli membicarakannya. Maqam para nabi dan rasul juga kibar awliya, para wali-wali yang besar. Tetap mereka tidak dapat mengalahkan maqam para nabi dan rasul. Ini kita sebut begini ni, nak menunjukkan memang ada maqam mereka sampai ke situ, tapi tetap bukan nabi dan rasul. Seperti intan bagi para nabi dan berlian para rasul. Orang ini sifat-sifat kerohanian yang murni terzahir, akhlak terpuji, sentiasa ingat Allah setiap masa dalam semua keadaan. Nabi mengajar kita doa keluar tandas, ghufranak, Allahumma dhab anil adha, ghufranak maksud keampunanmu ya Allah. Apakah Nabi melakukan dosa? Tidak, Nabi maksum. Tapi kenapa harus minta pengampunan? Para Nabi dan Rasul minta ampun pada Allah bukan daripada dosa, tapi takut-takut ada saat-saat yang mereka tak ingat Allah yang kita sebutkan. Setiap saat mereka ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin, setakat ini untuk malam ini. Mudah-mudahan paling kurang kita tahu tingkatan nafsu itu, ciri-cirinya. Kita berusaha untuk memperbaiki diri kita masing-masing, dan mudah-mudahan Allah kurniakan kita dengan istiqamah untuk membaiki dan menyucikan diri kita berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbana a'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tauba taghsil li kulli hauba wastur lana al-awrati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عدد تشي الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.